Ya. Gua nak nampak dendeng ni. Sedih ke apa? Taklah kajak mari sebab kita daging-daging ni tak sedar kalau biar sedih sama sedih juga. Sungguh eh. Ayak, ayak. Kau dia, ayak. Ayak, ayak. Kau dia, ayak. Gini nak eh. Aku nak suka semati lah. Okey, kata aku sedih tak. Aku nak suka. Suka ke apa biar? Bapu macam orang punuh lombor. Punuh lombor mana kan? Punuh lombor lah. Punuh lombor ni. Bapu punuh lombor ni. Ustaz 5-7 selalu. Suka ke apa biar? Gini Zain, aku suka semati lah. Waktu duduk muda-muda mula kak. Naik motor stopah tu kak. Motor gaba? Tu motor angin belakang. Motor gaba? Motor stopah. Weh, malu korang orang kata motor stopah lah. Orang kata motor Vespa. Bodoh eh, pala kau gitu. Sungguh, benda lah ketua kira Zain. Duh eh, habis kata ingat zaman mudanya mana bayar? Gini, aku nak suka sama lah. Duk gendong cik uji dengan motor dia dekat. Gimana kedak alisor ni lah kona. Jadi boleh kita duduk saja ni. Kalau gitu tak payah. Muka kita boring sama boring. Kita pakat kena pergi. Kita menghiburkan hati kita pergi patah. Aduh, saya jadi kita nak pergi patah. Kecubi kecaka. Aku mana payah, apa payah, apa payah. Oh ya, saya, siapa dia naik motor laju tu. Mena sabar, kita ni berkejut. Weh, payah. Gak payah, hei. Ambo rasa seperti ambo kenal lah siapa dia membawa ke motor tadi tu. Aduh, nyata saya bercakap di luar. Jadi siapa dia ni mau tengok bawa motor hak ni? Kalau tak silap ambo tu abis mak lah biyo. Nampak bergendong orang Tino dah biyo. Mana motor kita? Kita gambar. Kita gambar air ni. Hei hei biyo, duduk mana suih ni ambo bergerak tu ni? Hei, ambil suih, ambil suih. Ni bukan suih motor biyo, ni kau cikgu ayam, malu orang ni. Hei, hei. Gapa dia, Abiyo? Nampak macam sama kona semula tu, kona semula. Haa, kita tunggu. Kita tunggu dia main dekat ni. Hei, woi Zain. Dia agak dia sini. Hei, hei. Dia agak dia sini. Oh, beli motor kau duk gelek. Tak jadi apa ke ni? Sungguh. Cik leh aku ni. Kelih aku ni. Siapa dia belakang ni? Jadi, gawe abis mak kau belakang. Oh, tentu lah kita ada gawe. Jadi hebat lah biar orang tengok abis mak bawa gawe. Oh, tentu lah muka kita. Kalau tidak, kita panggil mak lazim. Sungguh. Barang tu biar abis mak bawa gawe kita lagu mana biar? Tak ada nak bawa. Kalau mau bawa gawe, aku nak tahu tu mana. Pak, nak buat gua nak kira abis yuk lah jadi orang Tino. Tak kena bawa Tino, Syai. Menggendong aku ke tengok pun sahudah. Oh, banyak-banyak lah. Lambat-lambat aku tinggal. Jadi, siapa dia nak debar ni kita naik motor? Bergendong kalau kira undang-undang. Hok kecil lah bergendong, hok besar. Muka kita tak boleh bawa dan kena sibuk ke angin. Tak apa lah. Jadi, kira aku debar. Jadi, boleh-boleh debar kita nyanyi. Kau nak sakut. Orang kata, buah hati je saya. Weh, buruk syukur lah. Mari, biar. Mari, biar. Ajak bemak, mari kita pergi pakak pergi ke patah. Pakai steady biar nampak semak. Belai mata kenyi, tengok Tino lawa. Tengok situ sini, orang meme ramah. Mari makan angin, duk gelo tepi patah. Ramah sengoti, cerupa ada pesta. Bawa anak bini, mari syukur hina. Traputa, tesi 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 weh. Traputa, tesi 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 we. Traputa, tesi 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 we. Traputa, hati.
bangat syair nampak macam sama. Wano tepuk dahi duk jeri wua-wua. Tengok ada sekali tak selak perayaan kedah. Nampak macam cik uji duk jual tepi lokak. Saya lelah lah. Sampai ke topi atas jalan raya. Pertinu ada sekali bergendong dengan dia. Unde-unde jangan ambil mudah. Sambil pasal bui tanda demo salah. Ikut peraturan negara Malaysia. Topi penting mestilah kena pakar. Tepuk lori SCD tepuk pagar. Berjumpa lotol legati di kedai tak terjual. Tabuta, same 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 we. Tabuta, same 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 we. Tabuta, baya baya be ma we. Tabuta, hai jangan terbaik tak bayar. Hai jual lembu aje kuba. Hai jangan terbaik tak bayar. Hai takut dia masuk bala. Same same we tabuta, same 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 we tabuta, baya baya be ma we tabuta. Hai jangan terbaik tak bayar, hai jual lembu aje kuba. Hai jangan terbaik tak bayar, hai takut dia masuk bala. Kenapa ni cerita rupa ke topi? Oh, pakai topi kat kocak apa jambo? Ini tak boleh lah Encik, ini undang-undang Malaysia. Itu topi mesti kena pakai. Betina jantan semua sama. Sekarang saya sudah sama Encik, nanti kena bayar dekat balai polis. Haa, enggak dah, kena sambil dah. Tolong aku tak ingin. Itu dia bermakna di. Ambo nak kecek dengan pegawai polis ni. Jadi lagu mana ni Encik Polis nak kira lagu mana ni? Jadi sekarang sudah tulah boleh buat kira lah Encik. Sudah itu tanpa pakai topi, itu jadi satu kesalahan. Jadi sekarang Encik mahu tidak mahu sudah kena saman. Jadi pas Encik Polis jadi kita kata hak kena saman. Tak ada kira masuk dia ke Encik Polis. Jadi saya ni saman saja. Nanti kalau Encik taruh bayar, baru kita ambil tindakan undang-undang. Berat abis mak. Habis yo duk kecek dengan polis ni yang pun dengar dia kata kena jay abis mak. Lepas tu kena rontan abis mak. Sudah kejauh lah lah. Sukanya biar kita kalau balik zaman muda semula. Walau aku pun sepatu lah saat kita nak buat mana muda mula kak, aku ingat kak gendur itu, gendur ini sama tu kak. Tu gendur secik uji tu kak dengan mutu buruk dia. Jangan nak kajak buah lah akunya. No entry. Tak nak cakap dia lah biar, apa-apa. Kita nak pergi jadi sepuluh mula buat lagu mana saat ini. Cuma kajak sebab mau pergi jalan. Nak jadi sepa muda-muda? Nak jadi sepa muda-muda. Di tempat orang buat body kereta? Buat apa nama ke situ? Dia pergi kentuk. Sain! Bukan kereta manusia ni! Sain kereta tak ada pedas macam.